Terkejutnya muka. Happy birthday. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Terima kasih semua. Wah, banyaknya kuih. Mungkin betul kejut. Apa perasaan terkejut ni? Oh, was a nice surprise. Thank you semua. Bukit nasi ke apa? Ha? Bukit apa? Bukit pulut. Nanti uji buat. Ha? Ke mana ni? Ke mana ni? Fish dah. Tak happy. Selalu dia.